nafsihi wa safihi ajma'in. Wa bishrah li sadri wa yasir li amri wa hlul uqtatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi yasir wa la tu'asir wa tamim bi khair. Amba ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya ucapkan kepada Al-Fadil Ustaz Datuk Rashidi Jamil yang bersama dengan kita pada malam ini. Dan kepada semua sahabat-sahabat yang berkesempatan untuk sama-sama kita mengimarahkan lagi majlis uh, kuliah Tasawuf kita. Yang kita adakan sebenarnya sebulan sekali. Lama kita nak tunggu nak jumpa Ustaz semula. Jadi semoga malam ini kita dapat lagi menimba ilmu daripada kekuasaan Ustaz. Mari kita sama-sama dapat membersihkan jiwa kita. Menjadi um, hamba-hamba Allah yang hanya bergantung padanya. Jadi tanpa melengahkan masa lagi, saya serahkan majlis kita kepada Ustaz. Silakan Ustaz. Baik, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, sidang penonton yang saya kasihi sekalian, terutama Kak Dr. Marina saya. <coughs> Itu juga hadirin hadirat, didoakan dalam selamat berkat semuanya. Pertamanya syukur pada Allah, rupa-rupanya panjang lagi umur kita. Sehingga ke penghujung dah pula dah, pulangnya Rabiul Akhir. Baru lagi kita mau duduk baru ni, selawat ya kita baca sirah jadi cepatnya masa tiba-tiba dah rabiul akhir dah pun dah jadi bila bertambah masa satu perkara yang pasti ialah semakin dekat pertemuan kita dengan Allah Subhanahu wa taala jadi atas dasar itu kita kena ada juga semangat nak tambah ilmu dan yang paling mustahak Mengamalkannya apa yang kita belajar Dengan ikhlas insyaAllah mudah-mudahan Dan saya mohon maaf Kerana tak dapat nak <coughs> Apa ni berwebcam Dalam grup kita ini Ini adalah kerana Kondisi yang kurang sihat sikit Dan juga uh, Apa ni Sesuai lah untuk mengambil berkat Penonton-penonton uh, sekalian uh, Kita Belajar uh, dengan cara yang ringkas dan ringan begini saja. Malam ni kita nak menyambung pengajian kita Mutiara Tasawuf Ibnu Aqillah. Kalau boleh saya tahu Kak Marina tu kita dah sapa muka surat berapa dah tu kalau ada yang boleh tolong baca Sama <tuh> <tuh> Yeah. Kita dah sapa muka surat berapa tu? Uh, tak dengar Kak Marina uh -huh. Muka surat 10 dah selesai Muka yeah. surat 10 tu ada macam Mutiara kata kan Ustaz? Uh -huh. Kita aka masuk tajuk berikutnya ko sekarang. Ah, berikutnya kita masuk uh, tajuk pendidik dan tasawuf. Pendidik dan tasawuf. Okey, baik. Apakah boleh tuan baca ke saya sikit, kemudian saya huraikan. Okey, uh, pendidik dan tasawuf. Firman Allah Subhanahu Wa Taala daripada surah Yusuf Ustaz ayat ke-53. Ah hmm. uh, nak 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 baca maksud dia ke kan, Ustaz nak baca dengan ayat Quran dia? boleh kita baca maksudnya saya huraikan. Maksudnya okey. Uh, surah Yusuf ayat ke-53, keran Allah Subhanahu, Subhanahu Wa Ta'ala maksudnya dan tiadalah aku berani membersihkan diriku, sesungguhnya nafsu manusia itu sangat menyuruh melakukan kejahatan kecuali orang-orang yang diberi rahmat oleh oleh Tuhanku. Sesungguhnya Tuhanku Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Okey, baik. Ah uh, Ayat ini adalah ayat yang menjadi asas kepada tajuk kita yang kedua malam ni, Itulah tajuknya Pendidik dan Tasawuf Sebenarnya ketah kerja bagi tajuk kedua ini ialah uh, Pernah kita bentang tajuk ini asalnya ketah kerja Di Jabatan Mufti Kerajaan Negeri Johor Jadi kebetulan perbincangan kita pada waktu itu tentang Sufism ataupun Tasawuf Maka terhasil lah pendidik dan tasawuf yang kita belajar malam ni. <coughs> Jadi asas kepada pendidik dan tasawuf ni ialah ayat Quran daripada surah Yusuf tu. Wa ma ubariu nafsi innan nafsa la amaratun bisu'i illa ma rahimar rabbi. Sesungguhnya kata Nabi Yusuf Allah rakam dah ni. Aku tak berani nak kata aku ni bersih. Maknanya sekalipun kita pendidik ataupun kita murabi kita sendiri pun nak kena betul juga kita tu. Ha, sebab tu berdasarkan ayat ini, nanti kita jumpa dalam tajuk yang kita nak belajar ni, syarat-syarat pendidik tu sendiri sebelum dia didik masyarakat kepada Tuhan melalui tasawuf. Jadi ayat ni, Yusuf kata apa dia, aku tak berani nak kata aku bersih. Sebabnya, Inna nafsa la ammaratu bisu'i illa ma rahima Kerana nafsu ni kerja dia memang sangat-sangat suruh orang buat kemungkaran. jadi bayangkan nafsu dalam jiwa kita memang setiap masa menyuruh sangat-sangat buat keburukan. Waktu yang sama iman kita pula kedudukannya naik dan turun. Jadi sebab itulah dengan ujian yang besar terhadap iman, nafsu pula yang tak berhenti semua buat jahat maka Yusuf dengan humble rendah diri dia kata aku tak berani nak kata aku aku ni bersih ungkapan ini ialah setelah didapati Yusuf tu tak bersalah dia masuk penjara digoda oleh wanita-wanita di Mesir menjadi asbab dia masuk penjara dan dihukum bila buka balik siasatan setelah dia berjasa kepada raja Mesir dengan cara mentakwilkan mimpi Raja Mesir. Dan dengan takwil yang itu dapat diambil satu cara bagaimana nak menghadapi kemarau yang besar dan dahsyat yang akan datang ke negara Mesir dan sekitar. Jadi atas dasar itulah bila didapati Yusuf tak sana, Yusuf dengan rendah diri kata, aku tak berani juga nak kata aku ni benar. Sebab sebenarnya setiap insan ni ada nafsu dalam jiwa dia dan nafsu ni kerja dia sangat-sangat menyuruh la ammarah orang mengaji Arab dia akan tahu bila ada sadu atau syidah di atas satu-satu kalimah tetapi dengan syaratnya kalimah-kalimah yang mencukupi syarat itulah dia biasanya sadu tu dia nak menunjukkan apa dia sentiasa la amma la -am nak menunjukkan sentiasa buat buatnya uh, uh, keburukan besu illama rahimar rabbi kecuali uh, nafsu yang sudah diberi didikan ya dirahmati oleh Allah Subhanahuwataala Jadi atas dasar ini ayat ni memukadimahkan kepada kita pendidik dan tasawuf pun kena kena sentiasa refresh dia punya pembersihan jiwa dia punya darjat ketakutan kepada Allah ha, sebab itulah dalam tajuk ini kita datang ke ayat uh, surah Yusuf ini sebagai mukaddimah biar kita faham dulu uh, letak duduknya kita ni sebagai pendidik ataupun sebagai sebagainya murid. Uh, kemudian kak kita baca lagi. Oh tak dengar tu kak. Ya. Uh -huh. Yeah. Okay. Alhamdulillah setinggi kesyukuran dirafakkan kepada Allah Subhanahu Wa Taala di atas nikmat-nikmat yang telah dikurniakan. Selawat serta salam juga jua buat penyebar dan pembawa dua nikmat yang terbesar iaitu iman dan juga Islam yang dibawa oleh junjungan kita Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mutiara tasawuf pada kali ini akan membicarakan tajuk kepentingan tasawuf kepada pendidik sebagaimana yang telah dibincangkan menerusi siri yang lalu berkenaan definasi tasawuf di kalangan ulama secara kesimpulannya dapat kita fahami bahawa tasawuf itu merupakan satu jalan pembersihan akhlak agar manusia benar-benar tenggelam di dalam hakikat kehambaan mengakui kelemahan Aa. Uh, kita tertarik kepada perenggang yang menyebut tasawuf ini satu pembersihan jiwa ya yeah. mm. Yang dengannya menjadikan manusia itu uh, Kembali kepada hakikat keinsanan Jadi apa yang kita belajar setiap bulan ini ialah Bagaimana nak usaha supaya hati kita ni jadi bersih Jernih Ataupun lurus Ataupun murni Ataupun belum Kerana kalau uh, Jiwa kita sudah begitu jadinya Barulah nampak kesan daripada jiwa yang jernih atas akhlak-akhlak yang yang soleh. Jadi bila sebut pendidik dan tasawuf ni, oh dia berkait rapatlah. Tasawuf tu satu ilmu nak bersih jiwa. Pendidik mesti terlebih dahulu jiwanya terdidik. Jiwanya sendiri bersih. Baru dia boleh sampaikan zauk tu ataupun rasa nikmat bertasawuf itu kepada masyarakat kerana dia sudah melaluinya. Situ yang dia nak beritahu tu begitu. Kita okay, teruskan kan? Rasau uh, tasawuf itu merupakan satu jalan pembersihan akhlak agar manusia benar-benar tenggelam di dalam hakikat kehambaan, mengakui kelemahan dan memusatkan pergantungan semata padanya yang maha agung. Ya. Benarlah, sambung ke Ustaz? Ya betul. Benarlah seperti yang dinyatakan oleh Al-Jurairi, -Jura Tasawuf ialah amalan ahlak yang tinggi serta meninggalkan perbuatan keji. Doktor ya. Abu Al Taftazani. Taftazani berkata tasawuf pada dasarnya ialah ahlak dan merupakan roh Islam. Ini hmm. kerana seluruh rukun Islam diasaskan kepada ahlak. Hmm. Ustaz sebelah ya Ustaz, Ustaz 16. Ya yeah, betul. Al-Qatani pula menegaskan sesiapa yang membekalkan kamu dengan ahlaknya yang terpuji maka dia telah menambahkan kebersihan pada jiwa jiwamu. Oleh sebab tasawuf merupakan ilmu ahlak yang menjadi tuntutan Islam terhadap umatnya maka semestinya tasawuf ini menjadi pakaian diri bagi setiap muslim apatah lagi pada apatah lagi para pendidik. Keberkesanan pendidikan jiwa para murid dapat dicapai apabila pendidik dan murabi terlebih dahulu dididik dengan ahlak mulia yang menjadi tunjang perbahasan menerusi ilmu tasawuf. Kepincangan ahlak bagi seorang murabi sudah pasti membawa kepada runtuhnya keberkatan ilmu dan tarbiyah yang disampaikan ke dalam jiwa masyarakat. Ustaz adakah? Ustaz datang keluar Ya sila Kak Sambung Ustaz Boleh sambung Kak Pembersihan jiwa Seorang pendidik seharusnya Membersihkan jiwanya terlebih dahulu Sebelum membimbing manusia Kepada Tuhan Ya menerusi pembersihan jiwa akan lahirlah ahlak-ahlak Islam yang menjadi penyuluh kepada jiwa para murid yang dibimbing dan dididik oleh para musyik. Jika kita menyelusuri dan meneladani sirah Nabi sallallahu alaihi wasallam kita akan dapati bagaimana tarbiyah baginda sallallahu alaihi wasallam kepada para sahabat telah mampu melahirkan generasi-generasi yang begitu hebat ketakwaannya Sehingga sejarah mereka dicatat Oleh tinta-tinta pencipta ilmu Ya baik, ah, kita sampai situ dulu uh, Tadi ada kita sebut tentang uh, Pendidik ni yang dia nak mendidik Masyarakat dengan Tasawuf Syarat pertama ialah dia mesti Terdidik terlebih dahulu Maknanya, bila Tasawuf ni adalah Satu ilmu bagaimana nak koreksi diri Nak bersihkan hati Orang yang nak bawa tasawuf itu ke dalam masyarakat. Yang ni nak didik murid dia. Dia nak didik masyarakat kampung dia. Contohnya lah. Dia sendiri macam mana? Satu yang kita kata syarat tu. Syarat dia sendiri yang nak didik masyarakat kepada tasawuf ni. Macam mana? Ha, jadi sebab tu dia kata. Ada dua nanti kita akan jumpa syarat bagi pendidik. Pertama dia sendiri kena bina akhlak diri dia. Ha, kedua dia mesti keluar daripada penguasaan nafsu. Maknanya dua-dua perkara ini adalah satu perkara yang mustahak dalam uh, nak nak keberkesanan penyampaian ilmu tasawuf dia kepada masyarakat. Maknanya bila masyarakat tengok pendidik tu dia tahu. Pendidik ni dia sebut apa yang dia buat. Ataupun dia ajar tentang pembersihan jiwa, nampak jiwa dia bersih. Itu yang mustahak tu Sebab tu tajuk ini pendidik rentas waktu malam ni tak sempat habis tu panjang. Sempat mungkin sempatlah 2 3 live untuk kita syarah. Teruskan Kak. Bukan sahaja sahabat-sahabat besar seperti Sayyidina Abu Bakar, Umar, Usman, Ali dan lainnya, kesan kesempurnaan akhlak baginda sallallahu alaihi wasallam ini turut menghasilkan generasi muda yang disebut-sebut di dalam sejarah pembangunan jiwa dan akhlak manusia. Nama-nama seperti Muaz bin Jabal, Usama bin Zaid al Harisah, Ibnu Abbas dan sebagainya merupakan nama-nama yang terpahat di dalam sejarah kegemilangan Islam hasil kejayaan tarbiyah yang dididik oleh baginda. Sallallahu alaihi wasallam. Sama Ustaz? Ya silakan. Matlamat tasawuf kepada pendidik dan kesannya kepada masyarakat. Ya. Jika kita menekuni tentang matlamat tasawuf tidak dapat dinafikan lagi bahawa matlamat utama tasawuf adalah untuk mencapai makrifatullah mengenal Allah melalui jalan ibadah padanya serta menterjemahkan isan menerusi ibadah ke dalam detik kehidupan seharian. Yang kedua, membersihkan jiwa dan ahlak dari ahlak yang buruk kepada ahlak-ahlak yang dicontohkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menerusi ahlak ini, ia akan membentuk masyarakat yang bertakwa serta berahlak dengan ahlak Islam melalui jalan-jalan ilmu yang ditarbiah oleh guru-guru mursyid. Okay, baik. Nah, situ kita dah sampai kepada satu perbincangan tentang apa tujuan. Ya, pendidik ni dia nak tasawuhkan masyarakat. Pertama tak lain tak bukan mencapai makrifatullah. Maknanya bila kita belajar, kita belum tentu ada Ma'rifah ma Ma'rifah ni kalau nak faham mudah Ialah arif lah ha, Faham, tahu, kenal Tetapi kenal Dia tak sama dengan tahu Yang kita belajar macam malam ni Terhasilnya makam tahu Kita tahu dah Oh di sini Oh ini ni. Oh begini pula cabaran dia Tetapi tahu dengan kenal Dia lain Kenal ni yang kita panggil ma'rifah ma Ma'rifatullah ma Kenal akan Allah saya buat contoh mudah ya, apa beza tahu dengan kenal. Contohnya lah, kita tertinggal bekal makanan anak kita ke sekolah tu. Ke siang, tengah hari, tak nak makan apa. Kita pun minta lah budak sebelah pergi hantar sekejap ke apa ni, Muhammad Atta'illah ni. Contoh. Jadi orang yang hantar pun dia tanya, Ustaz, anak ni macam mana? dia nama Muhammad. Okay. Baju dia, Ustaz, baju warna putih. Seluar, seluar warna biru contohnya kata okey dia pun pergi. Bila dia pergi, sewaktu dia tengok seluar biru baju putih, dia tahu ini ni kita panggil ilmu. Dia ada ilmu, dia tahu ini putih bukan merah ni. Ah ah hujung sana tu bukan tu sekuriti tu. Ah waktu tu dia sudah tahu kerana dia ada ilmu. Seluar biru okey. Warna warna putih bajunya okey. Tetapi Masalahnya dia nak beri bekal tu dia, dia dia tak tahu siapa dia nak beri sebab terlalu ramai orang baju putih, terlalu ramai orang seluar biru. Dan nama Muhammad tadi tu pula memang ramai kat sekolah tu ada 20 orang Muhammad, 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 Muhammad. Jadi waktu tu kita panggil dia tahu sebab dia boleh tengok warna seragam, dia boleh tengok apa ni nama orang tetapi dia tak kenal bila dia bertembung, dia bersimbung, dia jadi tak kenal. mana satu ramai. Ha, jadi, nak katanya, uh, tasawuf ni pertama sekalinya, kita nak capai makrifat, kenal. Bukan saja tahu, kalau tahu kita belajar tu, sifat 20. Kita pulang lah. <coughs> awak buat kajian Asma'ul husna ke, kita pulang lah. Tapi, itu makam belajar, yakni awak dapat tahu. Tapi sekarang ni makam pun dia kata nak kenal makrifat. Kenal akan Allah. Baik. Kedua syarat ni tadi apa dia Kak yang kedua tu? Dua membersihkan jiwa dan akhlak dari akhlak yang buruk kepada akhlak-akhlak yang dicontohkan oleh baginda. Rasulullah ya. sallallahu alaihi wasallam. Betul. Bila sebut tasawuf ni, perbahasan utama dia tak lain tak bukan kita dah faham zak modah iaitulah jiwa. Nak bersih, nak bersih jiwa. Jadi nak bersih macam mana jiwa ni? Ha, mau tak mau ilah kena cara mujahadah memahami penyakit-penyakit yang akan hinggap dalam hati supaya kita dapat hindar. Ha jadi selain daripada awak nak capai makrifatullah, Waktu yang sama juga, awak nak apa ni? Ha, nak jadinya uh, uh, nak nak apa tu membersihkan batin kita, membersihkan batin kita. Sebenarnya dia ada kaitan antara dua tu. Bila awak kenal Allah automatically bersih batin awak. Ha bersih hati kita. So, silakan Kak. Sifat-sifat pendidik. Selain daripada sifat, selain dari sifat-sifat terpuji yang semestinya ada bagi seorang pendidik yang ingin memasyarakatkan tasawuf kepada umat ini, pendidik semestinya mempunyai sifat-sifat seperti berikut. Mm -mm. Pertama, mengeluarkan diri daripada penguasaan nafsu. Mm -mm. Said Ibn Atta'illah telah berkata, sekiranya kamu bersahabat dengan ahli yang jahil, tetapi tidak menurut nafsunya ada tetapi tidak menurut nafsunya adalah lebih baik kamu bersahabat dengan orang yang alim tetapi menurut hawa nafsunya okey ilmu apa yang hendak dikatakan pada seorang alim jika masih tunduk pada nafsunya dan kejahilan apa lagi yang hendak dikatakan pada seorang yang jahil yang telah mampu menahan hawa nafsunya. Okey baik, hikmah ini ada disebut tentang pendidik ni. Pendidik ni satu soal dia itu sendiri pendidik, tetapi soal lebih besar dia nak didik orang lain. Kita dah belajar dah. Dua tujuan utama belajar tasawuf Pertama nak makrifatullah jadi sebelum kita nak ajak orang lain mengenal Allah, kita ni guru yang mursyid ni, kenal tak lagi Allah? Satu. Kedua, belajar tasawuf tahu untuk bersih hati kita. Hati kita ni macam-macam ada penyakit. Penyakit waham, penyakit waswa, penyakit tak yakin pada Allah, penyakit tak berapa nak tawarkan, penyakit banyak penyakit. Jadi nak suruh bersihnya, maka inilah melalui, melalui uh, tasawuf nilah Tetapi bila disebut tadi tentang apa dia ni, pendidik ni <coughs> ada satu peringatan daripada Ibn Abta'illah. Ibn Abta'illah dia ada sebut kalau matan Arab ni saya ingat saya begini. Wala an tafshaba aliman, maaf saya, wala an tafshaba jahilan la yardu'an nafsihi Uh, khairul lakam an tashaba aliman yarda an nafsi fa ayyu ilmin li alimin yarda an nafsi wa ayyu jahlin li jahilin la yarda an maksud dia ialah sekiranya awak berkawan dengan orang jahil tapi dia takut pada Allah itu lebih baik berbanding awak berkawan dengan orang yang alim tapi dia berani dengan Allah ada orang jahil Walaupun dia tak faham sangat agama Kita ajaklah dia mai kita buat gambar keriting Gunalah roller-roller tu Macam kecil-kecil tu Putih sekali kat meja solek tu Dia kata tak nak buat lah Sebab apa? Takut ubah ciptaan Allah Walhal rambut ni Dia tak termasuk ciptaan Untuk kita tak boleh kerak Tak boleh gunting langsung Boleh Boleh dandan -dan. Tapi Sungguh pun dia jahil Nampak tak dia ada rasa takut saya tak nak. Ha, dia jahil. Dia tak tahu perambut tu tak terkira masuk dalam dalam larangan haram. Tapi oleh kerana walaupun dia jahil tapi kerana ada takut. Dia tak nak saya tak nak. Orang gini lebih baik awak berkawan dia kata. <tuh> Berbanding <tuh> min antasaba aliman satu orang alim ayyarda an nafsihi yang redha kepada nafsu dia. Ikut dia apa ni Uh, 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 kejahatan yang terlintas ikut saja nafsu dia. Jadi sebab itu dia katakan kalau awak berkawan dengan orang jahil, tapi orang jahil yang ada rasa takut pada Allah lebih baik daripada awak berkawan dengan orang alim uh, sedangkan dia tak takut pada Allah. Jadi dia kata wa ayyu jahlin li jahilin la yardha an nafsihi wa ayyu fa ayyu ilmin li alimin yardha an nafsihi. Dia kata nak kata jahil apa lagi pada satu orang kalau dia sudah ada takut pada Allah. Dan nak kata alim apa pada satu orang kalau dia belum timbul rasa takut. Sebaliknya dia rasa dia mulia pula. Ini ha, antara peringatan kepada pendidik supaya ada sifat-sifat. Kalau kita baca nanti dia sebut lebih kurang sepuluh rasa sifat. Sepuluh ha, sifat orang-orang soleh. Sifat orang-orang takut kepada Allah walaupun dia dia jahil. Ha, makna ilmu ni sepatutnya membawa kita takut pada Allah. Tetapi ada orang dengan ilmu tu dia jadi bermudah-mudah dengan agama Allah. Ada. Ada orang jahil yang sepatut dengan jahil tu dia ni tak ada tempat lah di sisi Allah jahil tak ada panduan. Tapi ada orang jahil sungguh pun jahil dia takut. Takut kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita teruskan kat Said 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 Sa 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 Hawa ketika menguraikan hikmah yang mulia ini berkata menerusi hikmah ini Syekh Ibnu Ataillah At mengingatkan kepada manusia pendidik, murabi dan keseluruhannya bahawa inilah antara perkara-perkara yang mencacatkan diri seseorang secara umum dan seharusnya setiap manusia membebaskan diri daripada perkara-perkara yang mencacatkan itu serta membuktikan bahawa bebasnya diri dari perkara-perkara yang mencacatkan itu merupakan pendahuluan kepada sampainya hati kepada peringkat mengenal sifat-sifat Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ini adalah kerana perkara yang mencacatkan jiwa yang akhirnya menghalang manusia lebih-lebih lagi para pendidik kepada makrifatullah ialah tunduknya manusia itu sendiri kepada nafsunya. Di sinilah asas atau punca utama kegagalan pendidikan jiwa masyarakat. Hmm. Baik. dia dah sebut tadi tak? Apa puncanya pendidikan kita ni gagal? Orang dulu, kita pergi sekolah zaman kita dulu dah sedaklah bawa buku teks macam orang sekarang juga. Dan cikgu marah tu marah sungguh-sungguh juga. Tapi kita jadi orang macam sekarang ni. <coughs> Tapi kalau kita tengok generasi sekarang takut. Tengok laporan Jabatan apa ni? Kebajikan. Dan juga uh, apa ni? Jabatan kebajikan ada laporan saya duk tengok. Uh, briefing mereka dahsyat generasi sekarang cabaran dia dengan teknologi sekarang sangat dahsyat. Kalau tak ada iman, orang boleh buat maksiat dengan tengok telefon dia scam orang ataupun uh, godam orang punya sistem. Jadi nak katanya betapa uh, ramanya manusia ni yang terumbang ambing kalau kita tak didik. Maknanya besar tanggungjawab pendidik ni. Tetapi kalau kita tak didik, besar pula Uh, kerosakan ummah. Tapi kalau kita nak didik, apa pula syarat yang perlu ada bagi kita nak didik? Itu syarat dia akan sebut depan tadi. Sila tak? Adakah dia adakah dia ilmu yang mampu memberi faedah kepada seseorang alim yang suka kepada nafsunya? Apakah dia bentuk kejahilan orang jahil yang telah berjaya meninggalkan nafsunya? Ibnu Athaillah berkata lagi, asal segala maksiat, kelalaian dan kesenangan nafsu adalah tunduk kepada nafsu. Sedangkan sifat kepatuhan, kesedaran dan penghargaan pada diri sendiri berasal dari tidak tunduk kepada nafsu. Hmm, okey. Ada satu kalam peringatan kepada kita tentang macam mana orang boleh jadi baik dan boleh jadi buruk. Rupanya dia duduk pada nafsu macam mana awak berinteraksi dengan nafsu dia kata aslu kulli maksiyatin asal kepada segala maksiat ialah apa dia awak ikut saja awak tak nak lawan ikut nafsu tapi asal orang jadi mulia ya asal usul orang tu jadi mulia apabila dia lawan mujahadah tak ikut ha, maknanya pada kita ni setiap orang ada nafsu tapi apakah awak telah dapat lawan ataupun awak ikut saja. di situ menentukan nilai kita. Nilai kita apa ni di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Silakan. Ini Ajibah mengatakan barang siapa yang melihat kepada dirinya dan menganggap baik sesuatu yang keluar darinya bererti dia telah membinasakan diri sendiri. Bagaimana mungkin dapat diterima seorang yang berakal waras suka kepada nafsu? Benarlah kata sebahagian hukama dalam menzahirkan kehinaan mereka yang tunduk pada nafsu. Maksudnya, bertuahlah bagi orang yang akannya berfungsi sebagai pemimpin, pemandu dan nafsunya pula menjadi tawanan. Dan binasalah bagi orang yang nafsunya menjadi pemimpin dan akannya pula menjadi tawanan yang dikalahkan. Itu kata-kata siapa tu Kak? Kata-kata sebahagian Hukama. Ha? Sebelum tu dia kata al Ajibah yang men hmm. Menyatakan barang siapa melihat dirinya Dan menganggap diri dia baik yeah. Lepas tu dia kata Hukamah Hukamah ni lah ahli hikmah Ahli hikmah Kalau ulama' para alim Ulama' scholars Kalau hmm. hukama ahli ahli hikmah Baik Maknanya kita dah dengar tadi beberapa Kesimpulan iaitu nak didik manusia ni payah. Kalau kita jaga lembu kubah kambing biri mudah. Kita rotang dia iri ke kanan, dia masuk kandang ke kanan. Kita pusing kiri, dia masuk kiri. Sebab lembu kambing ni, dia tak ada akal sangat. Tetapi manusia payah. Sungguh pun dia ada akal. Sepatutnya dia boleh ikut. Tetapi dia ada pula nafsu. Jadi kadang akal kalah dengan nafsu. Tetapi yang baiknya apabila nafsu dapat di dikalahkan oleh, oleh akal Jadi atas dasar itu Dalam pengajian kita ni Yang pentingnya ialah bagaimana Awak memuliakan akal dengan cara Mendidik nafsu Awak didik nafsu Jadi kerja didik ni pula oh, lah, Pendidik lah Murabi Yang mustahak untuk kita dapat Panduan atau bimbingan Lebih-lebih lagi guru yang mursyid Guru yang mursyid ni bukan semata kita jumpa Zoom macam ni tak. Tapi dia tunjuk jalan pada kita. Sebab uh, beliau sendiri telah melalui jalan itu. Beliau sendiri telah melalui telah melalui jalan jalan itu sendiri. Uh, baik, ketiga. Tiga pula. Kita dah belajar juga tadi matlamat tasawuf. Pertama matlamat tasawuf nak capai kenal Allah kena Allah ni dan nanti kita belajar sifat 20 tak nanti kita tadabur asmaul husna tetapi maksudnya makrifatullah ialah awak ada rasa dalam hati kepada Allah sehingga zau sehingga rasa asyik itu orang kena tu kita kalau tak berapa asyik kepada menyebut Tuhan sebenarnya kita belum kenal sangat nah bayangkan satu orang bila dia kenal satu orang dia nak sangat, dia suka sangat, dia akan jadi apa? Gila. Tak tak kering bibir dia sebut semua nama hak dia ingat tu. Sebab itu Nabi SAW sebut. Jangan sampai kering bibirmu melainkan zikir semua. Zikir semua. Baik. Yang kedua, tadi yang peta, uh, tadi uh, sifat yang pertama ustaz eh mengeluarkan diri dari penguasaan nafsu yang kedua membina akhlak diri sebelum mendidik. Mm -hmm. Syekh Abdul okay. Rahman Al-Silmi telah mengarang sebuah buku yang membicarakan tentang bencana-bencana nafsu dan rawatan-rawatannya. Beliau menekankan peri pentingnya pembinaan akhlak diri sebelum membimbing manusia ke jalannya. Mm. Apabila seseorang murid dapat dibimbing kepada Allah dia akan berpindah dari ahlak buruk kepada ahlak rohani seperti zuhud, warak, kona'ah, ifah, merasa kaya dengan Allah dan manis berhubung dengannya. Baik. kita dah sampai kepada matlamat uh, tasawuf itu. Matlamat ni memanglah kita pelajar, kita nak sangat objektif ataupun matlamat kita uh, mendalami ilmu tasawuf. Tetapi matlamat ini tidak akan tercapai Kalau pendidik yang mendidik Kita itu Dia sendiri pun tak dapat capai Matlamat bertasaw Bersih hati ini, Tujuan dia, subjek dia Untuk pembersihan jiwa Kedua juga Makrifatullah, mengenal akan Allah Jadi kalau kita tengok Orang yang boleh tingkat makam Dia di sisi Allah Dengan mengawal selia nafsu dia dengan memuliakan akal dia itu tak lain tak bukan orang ni ialah orang yang bertasawuf dalam erti kata sebenarnya mana kalau sebut kata tasawuf yang sebenarnya dia mesti ada sifat dia berubah daripada jiwa dia yang telah berubah daripada liar kepada lembut kepada Allah orang panggil menangis dalam hati tu kok kali orang kata gitu macam mana menangis dalam hati tu maksudnya sedih sayu sedot sungguh-sungguh. Ah ha, sejak tu bila dia pegang apa ni kepada uh, pegang dengan rahmat Allah yang telah tarik dia naik kembali, ha, dia memang jaga sungguh hubungan dia dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Itu waktu sekian. Kamu um, Ustaz? Ya, silakan. Apabila ia keluar dari ahlak ahli maksiat ia akan hmm. berakhlak dengan ahlak-akhlak ahli taat. Seperti yeah. tawaduk, lapang hmm. dada, lemah lembut, tenang, sopan, santun, tenteram, belas kasihan, rahmat, memuliakan umat, pemurah, ikhlas, benar, murakabah, musyahadah hmm. dan makrifatullah. Hmm, Baik. Pertama dia kata begini. Uh, jiwa kita ni duduk dia satu je. Kalau awak ahli maksiat, awak tak akan jadi ahli taat. Tapi bila awak keluar daripada makam mengerjakan maksiat tadi, dia akan berpindah kita menjadi ahli ta'at. Ah. Ha, ta ah. Jadi, bila jiwa itu dah menjadi ahli ta'at, ah, jiwa yang baru tadi pun akan dapat sifat-sifat baru. Kalau dulu jiwa yang lama sifat-sifat yang kerah. Contohnya. Tapi sekarang, dia dah jiwa baru, dia dapatlah orang kata akhlak-akhlak yang baru seperti lapang dada, apa ni, hormat orang tua, uh, ifah yang dilembut jiwa dia, uh, tawakal dia jadi tinggi, tawajuh pada Allah tak berhenti. Jadi ini kita kata kesan daripada jiwa yang murni berpindah daripada jiwa yang asal. Akibat apa dia? Tasawuf. Akibat tak tasaw yang betul-betul kita, kita dalami sungguh-sungguh. Kita cuba habis pukul 10 tak ada? Ya, boleh Ustaz. Oh, <laughs> tak ada. Okey, silakan. Apabila seorang hamba Allah berakhlak dengan ahlak-ahlak ini dan dapat merealisasikannya dengan sebenarnya, maka di saat itu dia akan menjadi seorang hamba yang ikhlas kepada Tuhannya dan merdeka dari dimiliki oleh selainnya. Di saat inilah tarbiah dan pendidikan yang dilaksanakannya mendapat reda dan bantuan Allah SWT dalam menjinakkan hati-hati manusia. Okay, yeah, teruk tak? Dia juga sentiasa menyahut seruan Tuhan dan sentiasa hampir dengannya apabila Tuhannya menyatakan kepadanya, Wahai hamba ku, hamba tersebut menjawab, Ya wahai Tuhanku. Dia seorang yang sangat benar dari sudut menyahut seruan Tuhannya, lantaran sifat ubudiahnya serta kecintaannya yang hakiki kepada Allah Subhanahu Wa Taala Bukankah seorang yang cintakan sesuatu ia akan sanggup menjadi hamba kepada yang dicintainya. Hmm. Namun berlainan sekali jika dia ahli maksiat yang bergelumang dengan syahwat zahir dan batin. Dia menjadi hamba kepada nafsu dan syahwatnya sendiri. Hamba sebegini apabila menyatakan wahai Tuhanku. Sebenarnya dia mengucapkan kata dusta yang lahir dari hatinya yang hanya mengharapkan Allah bila berada di dalam ujian kesusahan. Pada hakikatnya, dia masih cinta kepada dunia, tunduk kepada kebesaran diri serta menjadi hamba kepada nafsunya sendiri. Uh, cuba bayang, dia, dia beritahu di sini ialah kesan-kesan daripada jiwa. Kesan-kesan daripada jiwa. Dia jiwa ni kalau akal tu sehat, dia akan pandu kita kepada Tuhan. Tetapi tempat berinteraksi kita hamba dengan Tuhan ialah jiwa. Ingat tu. Kita berinteraksi dengan Tuhan ialah melalui jiwa hamba kepada Tuhan. Sebab tu ada orang walaupun dia baca Quran dia tak menangis. Sebab dia baca Quran tapi jiwa dia tak tahu. Ada orang walaupun dia tak ada nak baca Quran tak pandai sangat. Tengok Quran menangis dia walaupun tak apa-apa boleh nak baca. Sebab apa? Jiwa dia. Jadi soalnya interaksi manusia sesama manusia betul secara fizikal Tapi interaksi kita dengan Tuhan dalam konteks tasawuf ni ialah apa dia? Uh, uh, apa ni? Allah menilai jiwa manusia itulah sebagai tempat interaksi mereka dengan Tuhan. Jadi yang mustahak untuk kita jernihkan terlebih dahulu ialah jiwa kita dan jiwa umat tu yang kita yang kita nak didik tadi tu. Jadi atas dasar itu dia cerita sini tentang bagaimana tasawuf ini mengatur. Tasawuf ini mengatur bukan saja kepada orang yang kita nak tasawufkan masyarakat. Juga kepada orang yang nak ajar orang ini pun ada syarat. Kalau awak tak cukup syarat, tak boleh. Tidak dipanggil mursyid. Jadi mursyid ini kalimah Arab yang menunjuk bahawa petunjuk kita. Ditunjuk semua. Bukan sekadar dia kenal tak, Tapi dia tunjuk ha, Jadi uh, uh, mursyid inilah lah Kalau kita jumpa kita nak pegang sungguh Supaya dapat bimbing Kita mudah-mudahan Ibu bapa sekalian saya memohon uh, Sedikit keuzuran uh, Dan nak minta kalau boleh kita tamat Telah kita di sini uh, Ini berikut time saya agak uh, Kurang sedikit Sebab hmm. dia insyaallah mudah-mudahan berkat doa jemaah sekalian. Selamat berkat kita insyaallah ya. Insyaallah ustaz. Ah yeah. uh, saya dengan ini ah uh, kita insyaallah kita bawa kalau ada persoalan semua kita bawa pada boleh hadapan. Dan insyaallah insya kita kami semua doakan ustaz agak cepat sembuh daripada sakit ustaz hadapi, semoga cergas semula. Ini pun ada suara cergas ni ustaz walaupun tak sihat. Yeah. Alhamdulillah. Uh, InsyaAllah Ustaz semoga cepat sembuh hein? Jadi sebelum uh, kita akhiri majlis kita uh, Mohonlah Ustaz baca sedikit doa Dan seterusnya kita akan tutup dengan uh, tas, uh, Tasbih Kafaran juga Suratul As Baik. Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillah Alhamdulillah Rabbil Alamin Wa salatu wa salam Wa ala al-asyafil anbiya wa mursalin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Ya Allah, kami ampunilah dosa-dosa kami Ya Allah Ampunilah dosa kedua ibu bapa kami. Ahli keluarga kami, guru-guru kami, muslimin muslimat, mukminin mukminat, al ahya minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. <imitation> Allahumma arhamna warham dha'fana ya arhamar rahimin. <imitation> Allahumma arhamna idza ghassalana ahluna warhamna اذا kafaluna, warhamna اذا hamaluna على اقدافهم وارحمنا اذا anzaluna ila قبورنا ورحمنا إذا أهانوا علينا التراب برحمة يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.